Ada 7 sebab utama kenapa kita batuk sampai tak mau baik-baik lebih daripada 8 minggu. Kalau bawah pada 3 minggu dia panggil acute, tak ada masalah. Tapi lebih daripada 8 minggu dia panggil kronik. Ada orang sampai bertahun-tahun pun. Nombor 1 disebabkan you kena check dulu ada COVID tak ada COVID. Itu yang penting sekali. Katakan tak ada COVID. Nombor 2 adalah disebabkan oleh asma. Nombor 3 disebabkan oleh ada infection. Maksudnya fungus ke, bakteria ke, TB ke, jangan main-main sekarang. Ada pneumonia ke, okey. Lepas tu ada pencemaran. Nombor 4, pencemaran udara terutama sekali. Nombor 5 ialah ada masalah rhinitis. Masalah apa? Orang panggil allergic sampai resudung semua tu. Lepas tu masalah GERD, G-E-R-D, semua orang pernah dengar kan, yang sakit perut, bisa perut semua tu kan. Masalah ubat pun kena jaga. Ubat darah tinggi selalu menyebabkan batuk semua tu. Masalah kanser memang dah. Last kali ialah penyakit jantung ataupun orang merokok.